哎，可以啊，你好，哎，自己混上来，来吧，来吧。Baru tadi Hakim Hakim Mahkamah Rayuan telah pun mengekalkan hukuman yang dikenakan oleh Yang Arif Hakim Mahkamah Tinggi terhadap YB Nik Nazmi, iaitu 1,500 denda dan jika tak bayar 2 minggu penjara. Jadi kami mengalu-alukan keputusan ini dan kami berharap bahawa pihak pendakwa tidak buat rayuan ke Mahkamah Persekutuan dan perkara ini habis di sini sahaja. Saya sama juga seperti Shah mengalu-alukan keputusan ini dan saya ucapkan terima kasih kepada pasukan guaman dan juga kepada semua yang bersama dengan saya. Kes ini bermula sejurus selepas pilihan raya umum ke-13. Kita sekarang dah nak masuk pilihan raya umum ke-14. Bagainya, jadi saya berharap kes ini berakhir di sini. Dan kita dapat bergerak ke depan lah.